بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Saudara-saudari yang dikasihi sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pagi hari Jumaat akhir bulan Muharram tahun 1443 Hijrah. Hari ini kita masuk di dalam beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai saki baki daripada hadis 40 yang saya baca beberapa kali pagi hari Jumaat, kecuali dua bulan lepas dah. Hak berhenti daripada baca pagi-pagi lepas pada semaya subuh. Pagi hari ini hadis yang ke-29 di dalam kitab 40 hadis yang dihipung oleh Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Hadis daripada Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu berkata, "Qultu ya Rasulullah, akhbirni bi'amalin yudkhiluni al-jannah wa yuba'iduni min 'anil nar." Wahai Rasulullah, ceritakanlah kepada aku amalan yang membawa aku masuk ke syurga dan menjauhkan aku daripada neraka. Qal, Nabi sebut, "Laqad sa'alta 'an 'azim wa innahu layasirun 'ala man yassarahu Allahu ta'ala 'alayh." Nabi jawab kepada Muaz, "Sesungguhnya engkau menanya tentang perkara yang besar. Sesungguhnya benda ni adalah mudah bagi orang yang Allah Ta'ala beri kemudahan kepada dia. Ta'budullaha la tusyriku bihi syai'a wa tuqimus salah wa tu'tiz zakah wa tasumu ramadhan wa tahujjul bait." Nabi sebut hani sebagai mukaddimah, iaitunya nak boleh masuk syurga ni jauh daripada neraka, mung beribadat kepada Allah, jangan ataupun tidak kamu syirik dengannya sesuatu. Ini mula-mula sekali. Semaya lima waktu, bayar zakat, puasa Ramadan dan mengerja ibadat haji. Thumma qala, "Ala adulluka ala abwabil khair?" Nabi tanya Muaz. Saat ini Nabi jawab, Nabi tanya semula. Tanya ni bukan arti hak Muaz tanya Nabi tak, tapi Nabi jawab sebagai lebih pada tu lagi. "Munak aku nak tunjuk kepadamu pitu-pitu kebaikan." Iaitunya Nabi sebut as-sawmu junnah was-sadaqatu tutfi'ul khati'ah kama yutfi'ul ma'un nar. Puasa itu adalah benteng. Benteng macam mana? Puasa tu adalah supaya dengan pagar, supaya dengan kampeng. Nah, supaya dengan dinding yang orang biasanya apabila dia puasa dia tak buat maksiat. Tapi kalau sekiranya orang puasa tu duk gi buat juga maksiat, cer katanya puasa dia bukan dinding. Sebab tu, nah galaknya orang dia puasa insya-Allah dia tak kecek benda tak baik, dia tak gi buat maksiat, dia tak karuk. Ha ni adalah dalil yang menunjukkan bahawa puasa tu adalah junnah. Nah, bacanya junnah, tulis supaya ya, jannah, jinnah. Ha tu junnah supaya. Maknanya lebih kurang, kalau jannah maknanya syurga, kebun. Jinnah maknanya jin. Junnah maknanya dinding. Tengok, kalau dia tak boleh baris baca jannah belaka. Nah, gitulah. Was-sadaqatu tudfi'ul khathiyah kama yutfi'ul ma'un nar. Sedekah sama ada duit, makan, minum, benda-benda yang kita wui kepada orang dinamakan sedekah. Boleh menghapuskan kesalahan, kesilapan, dosa seperti mana air menghembuskan api. Sebab tu kita digalakkan supaya bersedekah. Nah, gitulah. Wasalatul rajuli fi jawfil lain. Nabi sebut pula, iaitunya orang yang semaya pada tengah malam.
Masya Allah. Ini kita pun kena periduk semaya tahajud. Kalau boleh, walaupun dua rakaat belum pada orang nak bayar subuh pun kena widai sokmo. Dua rakaat. Ini suk tak ada dah tu. Apatah lagi kalau sekiranya kita boleh istiqamah sokmo-sokmo bangun semaya tahajud belum pada orang bayar subuh tu, kita terimprom siap dah. Dengan semaya, lepas tu widai sokmo sunat subuh. Hak ni kalau boleh jangan tinggal sama sekali. Sehingga Nabi biasa qada solat sunat subuh. Ni pernah berlaku. Nak ayat katanya boleh qada sunat subuh ni lepas daripada semaya subuh. Wa salatu ar-rajuli fi jawfil lain. Dan seseorang semaya pada waktu tengah-tengah malam, iaitu semaya waktu semaya tahajud. Thumma tala, Nabi baca. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Ini Nabi baca. Iaitu apa? Tatajafa junubuhum 'anil madaji'. Saya baca tengok deh dalam terjemah pimpinan Ar-Rahman. Iaitunya Allah royak orang-orang yang beriman, Masya Allah, ia pakat bangun. Mereka merenggangkan diri mereka tempat tidur. Maknanya sedikit sangat tidur. Kerana apa? Kerana mengerjakan sembahyang tahajud dan amal-amal soleh. Itu orang mukmin yang sebenar. Bukan tidur jenerok, apa? Tidur sedak jenerok lama. Niat tak si bangun semaya ni, Masya Allah. Teruk benar dah tu. Manusia dia sampai katanya aku nak tidur sedap. Allah. Cik katanya orang tu dia tak molek dah dalam hidup dia. Nak orang Islam sebenarnya bangun tidur tu maknanya pomok padi. Bukan sampai ke sikit doa tidur pun tak leh juga. Banyak doa pun tak molek. Aku jadi bawa molek. Mereka sentiasa berdoa kepada Tuhan mereka dengan perasaan takut akan kemurkaannya. Pahaliknya orang dia bangun semaya tahajud ni, sama ada dalam semaya dia, dalam sujud dia, ataupun dan di luar semaya, akak tangan berdoa. Semua tu minta benda-benda molek belakang. Nak minta supaya Allah Ta'ala jauhkan dia daripada api ni aku, wis selamat di dunia dan sebagainya. Takut kepada murka. Murka-murka ni maknanya marah lah. Minta supaya Allah jauhkan marah kepada dia. Serta dengan perasaan ingin memperoleh lagi keredaannya. Oh, nak. Dan mereka selalu pula mendermakan sebahagian dari apa yang kami berikan kepada mereka. Ha, ini masuk di dalam bab sedekah. Nak ajar kita semua supaya bersedekah. Ayat satu lagi. Maka tidak ada seseorang pun yang mengetahui satu persatu persediaan yang telah dirahsiakan untuk mereka, untuk mereka dari segala jenis nikmat yang amat indah dipandang dan menggembirakan. Ada siapa tahu? Ni tu hidup susuk rahsia ni. Tak ada siapa yang tahu. Hak nak mari sikit lagi di akhirat, iaitunya di dalam syurga. Sebagai balasan jazaan ni, sebagai balasan bagi amal-amal soleh yang mereka telah kerjakan. Inilah yang kita harap mujur kita ni ada akhirat sebagai kamlangcai kepada kita. Kalau lah tak ada akhirat, kita buat amal tak tahu katanya pun apa nama, buat molek, buat sikit, buat maksiat, banyak dosa pun supa belaka. Tak ada faedah. Kalau kita fikir dengan apa? Dengan otak kita pasal demo buat sikit, dengan kita buat banyak, supa ya pun tak ada faedah. Tak ada faedah buat banyak, buat sikit pada dengan sebab apa? Dah supa ya. Kucing. Cucu-cucu alih. Saya tak boleh dengan kucing. Geli. No. Itu apa? Supaya amalan kalau sekiranya banyak sikit. Tapi Allah Ta'ala dia sedia. Masya Allah. Kepada siapa tu? Kepada orang yang mengerjakan kebaikan. Jazaan bima kanu ya'malu. Masya Allah. Nah, begitulah. Thumma qal. Lepas pada tu Nabi sebut lagi. Ana ukhbiruka bi ra'sil amri wa amudihi wa zirwati sanami. Aku nak wayak kepada mung, hey Muaz,
Munak dak? Kemucuk amalan, kemucuk usaha di dalam hidupmu. Masya-Allah. Buat gapo eh? Apa pasal kemucuk-kemucuk belaka? Sok-sok tinggi. Nabi pun gaya qul itu qultu bala ya Rasulullah. Muaz pun jawab kepada Nabi. Bahkan wahai Rasulullah, royaklah saya nak dengar ni. Lepas tu wah Nabi royak ni, wah molek belaka. Nabi katakan Rasul amri al-Islam. Kemocok dalam hidupmu iaitu nya Islam. Maknanya kalau dia tak ada Islam, tak sah haraplah katanya mu nak pergi masuk syurga ke Tuhan nak redha mu tak ada. Sebab tu kita alhamdulillah kena berasa mujur, berasa redha Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita sebagai orang Islam. Alhamdulillah. Nah, kena mengucap semua kita ni. Walaupun orang Islam dah pun kena ada baru semua iman kita. La ilaha illallah. Kena ada baru semua. Luar semaya, dalam semaya hak tu hak cerak dah. Nah, luar semaya pun kena ada baru semua. Wa amuduhu as-sadah. Iaitunya tiye Islam tu iaitunya semaya. Tak ada tiye, tak ada Islam. Sebab tu orang tinggal semaya bermaknanya orang tu orang bukan Islam. Siapa ada lagi masa boleh kita royak kepada cerak-cerak kepada sangkum kita, masyarakat kita. Orang tak semaya orang kafir. Tapi dia rasa tak gamuk gitu pun orang saya dah. Masa tak gamuk. Orang tak semaya jadi kafir. Padahal nama Allah nama Mekyah. Mekyah tak semaya. Allah tak semaya. Maka tak ada roh. Kita nak pergi hukum lagu mana? Sebab tu dalam sangkum kita ni prok banget. Kita nak pergi hukum orang kafir dengan tak semaya tu rasa tak gamuk. Padahal Nabi, Nabi raya baik lalu dah. Orang tak semaya, orang tu kafir. Lepas kita nak pergi raya lagu mana? Kau sangkum katanya, mung tak semaya, mung kafir. Kalau dia mung mati, tak boleh tanya dari kubur Islam. Lepas kita nak pergi buat lagu mana? Dah orang ni tak semaya, nak pergi ambil mayat dia, pergi bakar. Gagal kemak dalam sangkum. Kenapa ambil dolar pergi bakar? Ha tu. Kita nak pergi royak katanya, ya ni orang kafir ni, orang tak semaya. Payah nak pergi sebut lagu tu. Belalah, tak apalah. Sebab dia anak cucu orang Islam juga, nama dia dolar walaupun dia tak semaya, tak apalah. Pakai serah kat tu, eh. Hak tu dah jadi, tak apalah, torong-torong. Padahal, dalam Islam ni, Masya Allah, orang yang sengaja tak semaya, sengaja hina kepada hukum Islam ni, jatuh agama, jadi murtad. Nah, wazir watu sanamihi al-jihad. Nabi kata, ha-ha, kemocok-kemocok belakang ni. Iaitunya al-jihad. Jihad fi sabilillah. Hak paling tinggi sekali, iaitunya perang. Perang untuk lawan orang kafir yang rukran. Rukran. Yang apa? Yang mari serai orang Islam ataupun orang Islam kena duk pokpong negeri dia, tanah air dia, diri dia, nyawa dia, harta benda dia. Jalan belakang ni masuk dalam jihad. Lepas tu maksud jihad tu bukan duduk di perang saja dak, bahkan apa dia panggil konflik yoi daripada jihad saat ni, termasuknya menegak kebenaran, royak benda sungguh, mengajar, ceramah, menulis. Wayak benar-benar hak menegakkan agama. Thumma qan. Panjir hadis ni. Nabi sebut lagi. Ala ukhbiruka bimilaki dhalika kulli. Munak dah. Aku nak wayak kepada mu. Benar hak boleh jadi merangkumi krop klum semua hak duk wayak saat ni. Qultu bala ya Rasulullah. Muaz jawab kepada Nabi. Bahkan ya Rasulullah, royaklah kepada saya. Maknanya kalau dia tak kuasa nak go tu, nak go ni, tapi benda-benda apa yang boleh amal, boleh buat sungguh-sungguh. Apa tu? Fa akhadha bi lisani. Nabi wallah ne, Nabi jelal lidah dia. Jelal lidah Nabi pegang. Ha tu. Wa qal kuff 'alaika hadha. Nabi katanya mung jaga molek hak ni. Qultu bala ya nabiyallah wa inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bih. Muaz tanya Nabi, wahai Rasulullah, wahai Nabi Allah, adakah kita akan dikira dosa dengan sebab hak ni?
Hak kita duk kecik hari-hari ini. Faqal thakilatka ummuka ya Muaz. Nabi supoh demi ibumu. Mana ni nak kecik dalam istilah bahasa Arab, benda dia spesial sebut ibu bapa ni nak ayat katanya sungguh. Melayu-melayu kita panggil tabak pun. Tabak ni dengar aku nak ayat. Ha begitulah. Wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu al-sinatihim. Nabi ayat katanya tidak ke manusia disemai muka masuk di dalam api ni aku dengan sebab benda hoyo duk buat ataupun dengan sebab lidah hoyo duk kecik hari-hari sebab ninglah manusia disemai muka masuk dalam api ni aku. Nabi tanya. Jadi bila Muaz ia dengar daripada hak Nabi, kecek Nabi tanya Nabi royak sat ni, ia gambar lalu katanya memang hak ninglah. Hak penting. Sebab tu kita boleh banyak benda-benda yang dicebok daripada hadis, sah hadis pagi hari ini ni. Iaitunya perkara-perkara yang mula-mula sekali saya rekah dah, iaitu beribadat kepada Allah. Itu apa ni? Jauh daripada mengaku masuk ke syurga, Nabi pun jawab beribadat kepada Allah, semaya, keluar zakat, puasa Ramadan, mengerja ibadat haji. Puasa adalah benteng. Sedekah adalah boleh menghapuskan kejahatan, dosa. Lepas tu semaya waktu malam, ibadat waktu malam dalam keadaan berdoa, harap rahmat Allah Taala, redha Allah Taala. Alhamdulillah. Lepas tu lain pada tu iaitu Islam, semaya, nah jihad, lagi jaga lidah kita daripada kecek benda-benda yang tak molek. Sehari-hari ni saya nak akhirat. Sehari kalau dia kita tak ngupak hau ye, saya berasa katanya sudyor lidah kita tak kecek hau ye, tak kata kok ye, tak apa. Alhamdulillah mujur. Tapi kalau sekiranya hari-hari hidup benar, rapuh benar mulut, oh sedap benar kata kok orang berok. Rasa sedap duduk. Ha tu chair katanya. Belalah mari semaya jemaah. Nak. Dahi tai setengah-setengah orang tapi mulut tak jaga. Tak edi. Nah, jagalah mulut kita, perbuatan kita, semua gerak-gerik kita mudah-mudahan insya-Allah akan menjadi perkara baik dalam hidup kita. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.